Enough practice. Time for the real thing. David. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Recon contract marked. Copy recon contract. Hello? Hello? What's the code? Hello? Who's the heli? Enemy helo. Clear to engage all targets. Almost over here. Good on. No. Assault rifle located. Mr. David. Cukup ya? Arah aku ada bay. Sana ada bay. Tidak ada. Arahmu mana? Di ujung. Open the boiler. Okay, coming. Move to the next area and secure the perimeter. Mark the buy station. Cukup, Zen. This bomb. Yum. Let's take it. Listen. Dorong, dorong. Di mana, Bet? Belakang. Moving. Lari sini. Benar. Hold out, drop headed your way. Slinging a stunner. Kawan mati ya. Ada lagi kawan itu. Ada dalam. Dari. Dalam mana? Ini arah aku ada seorang ah. FNL. Seorang ada anak, minyak. Balik, mati dah balik. Oh. Seorang ada anak, minyak. Survive. Seorang ada minyak. Go, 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 go. Gas is moving. Mari ya. Baik, kita tau. Oh. Dia juga AK ke tu. Oh, AK-nya ada exhaust lah. Isi ya. Ke mana? Lari ke anu kah? Ini nak kembali lah. Balik sepuluh. Get to this vehicle. Dia suruh ni. Kamu mau ammunition tak? Aku drop dia tarah 5 bagi UAV. Watch for enemy. SMG
Soldier here. Aku pop ah. Pop pop. Friendly UAV overhead. Tuh niyo. Nah, wait. Para to see. Open the boiler. Let's go. Heading this way. Where, where? Sinibet. Taking shotgun. Dah lampak ya. Seorang lampak, seorang ke TV station. Marking target location. Keluar eh, keluar. Single shooter. I'm getting big one. Using flashbang. Build upgrade here. Habis. Seorang lagi tadi. Contract failed. Stand down. Pasti ni macam ni. Dua orang ni. Marking target location. Tu ada tu. Satu sana. Buat apa? Planting claymore. Bounty target identified. Slot the bastard. Don't bullet me, sir. Ambil cepat apa lagi? Ramai. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Mati yang tadi seorang apa? I'll take the step. Station bar di dalam. Mustahil. Enemy UAV overhead. Loadout drop headed your way. Eh, threat counter. Tu kereta. Mana? Ani kata. Vehicle here. Hampir. Gas is closing in. Relocate. Tuna belakang. Ada. Belakang. Mr. Mike. Seorang. Nice. Enemy UAV overhead. Kawannya kena. Kawannya. Jauh kawannya. Ada lagi ada item sini. Build upgrade here. Aku ni nampak kawannya. Seorang atas saya tadi. Aku cek dari TV station. Dari kedai kau. Satu saja. Wah. Sana. Oi. Threat machine. Kemarin. Contract time expired. We lost the target. Eh. Hilang. Oh, I'm
bunga na merah pun. Ready? Trophy system deployed. Eh, dia orang masuk zone deh. I'm your pilot. Open the boiler. Taking shotgun. Taking shotgun. Kedian tadi ada kan? Pala ya to. Sepeda kena timbak tu. Oh. Orang ni jahat. Heli parah guys. Jen, dalam mu Jen. Hello, Jen Jen. Mana tu pelaya? Ini pelaya drop box ni, belakang. Off the mic. Fennec OP. Gas is closing in. Relocating the safe zone. That's a reload zone. Moving. What the behavior? Moving. Ada kah reload zone? Ni. Light vehicle here. Molotov out! Oh. Ghosted itu ah. Hmm.
Got gas moving in. Eh, di prison. Mana sini kali? Timbak. Indicating pay point. Banyak peluru terabang kali. Kita ni lock mozin. Mas eh. Ya, ikut anu sih, ikut musim. Kadang datang penyakitnya. Enemy UAV on the head. Enemy UAV overhead. There's a gas mask here. Enemy UAV overhead. Kemana nih prison kah? London. Itang kompara. Itang itu belang semboy. Salah. Kopis kopis kue. Assault rifle located. SMG located. Ya. Pakai suppressor biasa, religion. Contact. Ya, macam enemy tempat. UAV overhead. Bisa. Dah terak ah. Order. Engage with enemy vehicle. Damn. Kalau kepala yang makan sniper, lagi. Sifu! Dia nampak Zen. Oh, pakai ano, pakai LMG ku semua panic. Kalau dia nampak yuk. Rumah kepala yang kena blok. Boleh. Rumah dah ambil tau. Ini ada kepala. Got gas inbound. Safe zone relocated. Ada orang di bawah. Eh, siapa lagi sniping atau? Ada bawah kau. Ada orang ah. Ada balai. Oh, kawannya. Pasal nampak tadi ah ni dari sini ah ni. Stand by for coordinates. Ya, nimbak. Ada yang sini ah. Sudah. Contact. Snapping. Pendua. Dua orang ah. Kawannya belakang tu. Ah. Gas is closing in. Tadi ya. I'll drive. Kawannya tu tadi ya. We should head for the safe zone. Kawannya mati. Kawannya mati seorang ni, sini. Walk tactical. Dua orang lari. Pakai ikut truck lah. Truck je lah. Mana tu dorong lah pakai truck lah. So, di atas bukit arah prison. Mau naik ke bawah? Bawah ke atas nih?
sabar eh. Batu-batu. Berapa ni? 4 squad kah? Batu mana dia? Pandai dorong, turun dorong tadi. Eh bodoh. Tidak aku dah nampak ke pandai mana ni. Good on lockdown. Area's clear. Gas is inbound. Marking new safe zone. Friendly loadout drop on the way. Kita loadout sana. Stand back for coordinates. Dari bawah, Bet. Oh, dari bawah. Tu nak naik kah? Satu saja. Kini tu kita jalan ke sini. Tak aku turun nunggu sini ya. Sudah sini. Just inbound. Ada lagi orang mati ni. Lawan tu, lawan dorong. Bukan serang mati lagi sini ni. Our team's in the safe zone. Sekejap nunggu orang tadi ni ada. Body armor here. Ada. Allah Allah, ada di. Di bawah. Ni ada loadout lah di sungai. Ada depan sering kuah. Level 13 ba ya. Only 5 remain. Finish the job. Hai. Sini sini sini. Ya kita ke nak hit ni. Nak buka ni. Revive. Eh, tadi aku invite ke sudah. Ya tu tadi ah. No label 13. Di atas, Zin. Di atas smoke, di atas smoke. Atas ko. Ni ni atas ah. Ha. Tu turun ya. Turun ya. Ni ada atap, atas atap oh. Ini kah? Ah, atas atap. Ah. Ni atas atap dia betul. Tak nak. Naik ke indah, naik. Sana boleh bonda bit naik tu. Tadi di bawah kan dia orang. Tadi yang yang level no, yang level 13 tu. Nah. Safe zone. Watch for enemy. What is it? Mana boleh? Entah, dia tahu. Di bawah lihat. Berapa long berapa ni? 3 Dolon 1 kah? Dolon 1. Dolon 1 ni. Tu yang di bawah. Yang di bawah kamu tadi ah, kali ni. Setting a mine. Coba buka UAV. Buka UAV mode. Get some recon up. UAV overhead. Ghosted deh. Ghosted tu. Sampai yang ambil loadoutnya tu di bawah. Tutup pintu Azen. Pasang prox mine lah. Mana ada prox mine? Ada tadi. Mana ada? Mana bit ambil lah tu sampai sana. Tunggu sih. Ini mana nih engine-nya? Siapa punya? Malakat. Entah orang punya curi.
safe zone. Watch for enemy. Jaga kena pintu sih ya. Pintu gugur ah. Kenapa mati gitu? Lihat. Oh. Boleh lihat ada yang mati tu. Ada ya di bawah. Bawah sekali. Bawah di bawah dia. Dapat kamu ada gas mask. Simple shit sama. jadi camper shit. Oh, tak apa ada. Kau ada dead silent. Does anyone need this? Kalau no, seorang down sama-sama meras. Agarah ya kata bukan. Turun tu Zen. Ada David. Shit. Kau cek belakang. Bawah kami, bawah ni ya. Ah. Ya, ada. We have a long way to go. Let's move. Wah, aku standby stunku. Kamu dua punya nih. Go. Oke, udah cerita. Safe zone. Hilang, rabbit sensor. Habis dah ya. Cek saya bawah ni Zen. Ada juga sikit ada. Arah atas. Arah atas. Throwing stars. Cek habis sensor, ada. Get to the safe zone. Ada mana ya? Oh, boh, ada si bro, bro Jerry invite. Kau kena bit denda. Indo, makai stun. Prepare kalau dia singkis banan naik ke stun lah. We have a long way to go. Let's move. Di bunuh ni pakai headbeat. Kalau dia bos. Mau bait kah? Aku. Life kah? Life, life. Yehee. Dead life. Tapi ada video. Bukan, bukan itu, bukan itu. Masuk, masuk. Roti canggih. Alkafein. Aku ni jaga. Tunggu Jin, dorong ucap tani tu hacker je.